Seruan saya kepada semua JLC-JLC. Hari ini kita ucapkan terima kasih kepada TDM dan seluruh pengurusan TDM yang telah bersedia untuk mengadakan program di Padang Kuang pada hari ini. Dan di negeri Terengganu kita ini, kita ada dua syarikat yang berada di bursa saham, iaitu TDM dan juga Golden Ferro. TDM telah melaksanakan program pada hari ini. Terima kasih. Program yang dilaksanakan ini bukan sekadar untuk memberi bantuan kepada rakyat, tetapi yang paling penting ialah pemberian bantuan kepada rakyat yang kita katakan cakna syarikat kepada rakyat ini akan memberikan keberkatan kepada syarikat. Bila berkat rakyat, bila syarikat berkat, pekerja-pekerja yang bekerja dalam syarikat yang berkenaan juga turut mendapat kebaikan, keberkatan itu. Bila berkat, insyaAllah rezeki yang diberikan oleh Allah Ta'ala kepada syarikat berkenaan akan melonjak. Perkara ini perkara gaib, perkara yang kita tak nampak dan kadang-kadang kita tak boleh nak kira atas kertas. Tapi tuan-tuan, saya difahamkan bahawa TDM pada tahun lepas, pada tahun 2022, telah mencatatkan revenue ataupun perniagaan, hasil perniagaan yang paling tinggi dalam sejarah TDM. Tahniah kita ucapkan kepada TDM. Keberkatan inilah yang bila share, bila bagi dengan rakyat untuk diberikan dalam bentuk pelbagai perkara, bantuan, program-program yang diisi, insya Allah makin bertambah berkat dan makin banyak untung, insya Allah.